Hey, assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel FR Studio guys. Hari ni aku nak mengulas tentang game antara Kuala Lumpur City FC menentang Kedah Darahaman FC yang kemenangan berpihak kepada Kuala Lumpur City FC dengan jaringan 2-1 hasil gol daripada Saif Sali dan sebagai penalti dari Romel Morales dan gol satu sagu hati daripada Kedah dijaringkan oleh Cece Kipre dan assist daripada Faizal Ghazli. So gol tu, gol daripada Kedah memang kita tak jangka guys. Aku sendiri tengok game tu memang tak jangka boleh gol guys. So game ni antara tempat aku lahir, pasukan yang tempat aku lahir dengan pasukan yang tempat aku stay. Kedah aku stay, lahir aku kat KL. So aku tak kisah sangat kemenangan pihak aku kasi apa, sebab kedua-dua tim ni ialah pasukan yang aku sokong lah. Okay, so game sebelum ni, game pada bulan April, di penghujung bulan April, aku rasa dalam 27 bulan tu, Kedah menang dengan Kuala Lumpur City FC dengan jaringan 32 gol penyelamat Kedah daripada Cici Kipri, gol kemenangan lah pada masa kejaraan guys. Itulah kemenangan Kedah di pada first round Liga Super lawan KL. So hari ni aku nak ceritakan tentang kelemahan Kedah dahulu guys, sebab Kedah kalah. So hari ni aku nak ceritakan tentang kelemahan Kedah. Kelemahan Kedah adalah di bahagian sayap kanan guys, sebab Kedah ketiadaan pemain sayap iaitu Rabi Ataya. So digantikan tempat beliau dengan Faizal Ghazli, yang agak bermasyur jugalah Faizal Ghazli pada game malam ni. Dan kita tengok beliau dapat menukar satu assist kepada Cici Kipre, yang membolehkan Cici Kipre menghasilkan satu gol untuk Kedah. Okey. So kelemahan lagi daripada Kedah ialah di bahagian tengah kita tengok macam tak beberapa efficient sangat. So sayap kiri memang hidup guys daripada Syazwan Zainon. Kita tengok awal-awal tu coach Aidil Syahrin tak letak, tak ambil posisi sayap, dan beliau ambil posisi 4-2-3-1 kuasa. Aku pening lah. 4-2-3-1 lah betul. Aku rasa betul lah. 4-2-3-1 yang bermakna sayap dah tak ada guys. So dia bawa masuk tengah sekali. So kita tengok percubaan, percubaan pertama Kedah daripada Badrul lah aku rasa. Dan saya pakai beliau tu nak menuju kepada Cici Kipre aku rasa. Okay, aku nak ceritakan kelebihan Kedah. Kelebihan Kedah ialah aku rasa tak berbanyak sangat kelebihan Kedah. Kelebihan Kedah adalah di posisi penyerang, iaitu Cici Kipre dapat gelecek dalam 2-3 pemain untuk cuba mencarikan gol kedua, gol penyamaan, tetapi dapat disemakan oleh penjaga gol Kuala Lumpur Kevin Ray Mendoza. So kita tengoklah Cici Kipre bermain agak bagus pada malam ni dengan ketiadaan keeper Sherman. Beliau boleh perform sikit. So game yang lepas beliau tak dapat jadi first 11 disebabkan kejeraan semasa latihan. Okay, itu ialah kelebihan Kedah lah. So kita tengok Cici Kipre banyak masuk offside guys. So kita nak ceritakan yang Selangor pula. Okay, kelemahan Selangor ialah di lepas Kedah menjadikan gol pertama, nampak Kedah memberi tekanan yang amat kuat kepada Kuala Lumpur. Kita tengok selepas jaringan gol daripada Kipre, kita tengok Kedah bermain secara serangan, dan sebelum tu Kedah bermain secara bertahan dan cuba attack bila ada peluang. Okay, so kita tengok selepas kemasukan Faiz Zulkifli di separuh masa, di awal-awal separuh masa pertama, yang sangat-sangat memberi impak positif kepada Kedah untuk mencuba
mencetak gol penjamaan. Kita tengok beberapa peluang dan beliau mencuba untuk assist kepada Cici Kipre dan juga Amir Hisham, tetapi tak menjadi. Aku rasa gitulah. Okey. Itulah kelebihan Kedah. Aku tengok memang sepanjang masa kedua memang Kedah dominan lah secara menyerang, dan KL terpaksa berkampung di kawasan sendiri disebabkan serangan daripada Kedah yang amat bertelu-telu kepada punya gawang gol KLCT FC. So kita tengok pada minit ke 70 atau 80 rasa, iaitu free kick daripada CC Kipre yang dapat menembusi benteng pertahanan KLCT FC. Dan aku rasa kalau KB Mendoza tidak fokus, aku rasa gol penyamaan berjaya dihasilkan oleh CC Kipre, guys. So kita tengok, aku sendiri tak percaya sepakan tu lepas pada benteng. Memang amat padu lah daripada CC Kipre. So kredit juga lah dekat Fayyad lah, sebab kemasukan beliau memberi impact positif. Itu yang kita nak. So kita tengok Kedah berjaya, Kedah berjaya untuk menembusi kalah pertahanan Kuala Lumpur. So itulah tentang Kedah. Okey, kelebihan Kuala Lumpur ialah mereka bermain di tempat sendiri dan beliau dan mereka tidak pernah kalah di tempat mereka sendiri, iaitu secara last aku rasa mereka kalah pada 2019 dekat home depan ni lah. So pada musim 2020 Liga Super terhenti disebabkan pandemik COVID-19. Dan kita tengok JDT pun struggle nak lawan dengan Kuala Lumpur masa tu di home mereka, dan keputusan yang JDT tu seri dengan KLCT. Okey, kita tengok kapten Kuala Lumpur iaitu Paulo Josue alami kecederaan, dan beliau tidak tempat beliau digantikan dengan apa nama, aku lupa pemain lah. So kita tengok di posisi penyerang, Safi Sali menjadi penyerang utama, dan beliau juga menjadi kapten untuk menggantikan tempat Paulo Josue. So kita tengok Safi Sali bermain dengan amat-amat baik, dan beliau gol beliau tu dah diassistkan oleh Jay Partiban yang gol secara tolak aja. Okey, kita tengok gol dia amat cantik. Okey, kalau korang nak tengok siaran ulangan, korang boleh pergi subscribe channel MFL, guys. Itu saja ulasan aku tentang game Kedah menentang Kuala Lumpur. So lepas ni game Kedah akan menentang UiTM FC dan Melaka United di Stadium Darul Aman. Okay guys, insyaAllah lepas ni aku akan cuba mengulaskan tentang bola lagi, sebab aku cuba nak belajar tentang mengulas bola. Okay guys, aku rasa lepas itu saja video aku untuk kali ni. Dan kalau korang suka dengan ulasan aku kali ni, jangan lupa subscribe FIZ. Bye bye. Assalamualaikum.